Assalamualaikum and hi everyone. I'm very sorry I haven't been uploading any videos lately. I've been very busy at home. Okay, minta maaf, saya dah lama tak upload apa-apa video terbaru. Saya sangat-sangat sibuk dengan urusan rumah, anak-anak, okay, family. Okay, jadinya hari ni saya nak share gadget dapur terbaru saya. Okay, kalau tengok daripada gambar, rupa dia macam TOKIT. Okay, kiranya dia adik-beradik TOKIT lah. Adik TOKIT lah. Okay, nama dia Lifeite. Kalau you nak beli, you boleh pergi kepada TOKIT official store di Lazada, di mana saya beli. You boleh cari vouchers, redeem coins, belilah masa sale berganda 55, 66, 77 tu. Okay, just watch out for that sale and you boleh dapat harga yang sangat kompetitif. Okay, harga mungkin berbeza bagi setiap pembeli disebabkan oleh coins dan voucher yang didapati daripada Lazada. Okay, so you kena alert lah dengan benda tu. Okay, untuk tidak membuang masa, jom kita unboxing Lifite ini. Allahu Akbar. Pisau. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni kotak dia. Okay, dapat apa, operation manual dia. Sekejap lagi saya kena study lah dulu sebelum saya guna. Spatula. Okay, dapat adapter. Okay, ni tak dapat pun tak apa, boleh beli, murah je. Okay, ini berat bowl dia. Okay, ini main unit dia. Oops. Oh, it's heavy. Berat. Okay, saya dah buka packaging luar tu. And ini unit dia. Dia ada nota tadi, footnote macam stiker. Kena handle betul-betul main unit ni sebab dia punya weighing scale dia sangat-sangat tepat. Jadi untuk tidak merosakkan weighing scale dia, kena handle with care lah bila you unggah benda ni. Jangan terhantuk ke bergegar tu kan. So I'm trying my very best here. Okay, mekanisme dia macam tu dekat belakang. Okay, dan dia lock dia macam tu. Okay, kita teruskan sebab dia ada parts lagi yang kita tak tengok. Okay, hati-hati part ni. Okay, tengok apa ada sambungan dia. Itu yang dapat lagi. So, yang dia letak dalam bowl dia tu, jar, itulah butterfly whisk.
Okey, ini untuk measure dan juga bentuk dia. Bentuk. Okay. Dapat juga measuring spoon. Dan steamer basket. Okey, kalau nak masak nasi kan. Alright. Okay. Okay, set basic yang ni dia tak datang dengan di blade cover, tak dapat. Apa lagi yang I tak tahu apa panggil tu. There's one small accessory that I forgot the name. Dan steamer basket. Steamer basket tu dia tak termasuk dalam set ni. Tapi kalau you rasa you perlukan steamer basket, you beli. Saya masih fikir-fikir lagi sama ada saya perlu beli atau tak. Sebab saya dah ada steamer yang sangat besar. Steamer 52 liter. Jadi macam maybe saya tak perlu. Okay. Jom kita belik lagi Lifeite ini. I'm gonna make some strawberry jam. Okay, mula-mula kena blend dulu strawberry ni. Okay, lepas tu kita akan masukkan bahan lain. Air, sugar and pectin. Okay, dah boiling. You boleh je masak lama sikit, but you turunkan suhu dia sikit dalam 90 degrees biar dia pekat sikit. Siap strawberry jam.